Mais il y a même son la moro. La soute est chinois, il y a un nom. La soute est chinois. La soute est chinois. Ah, des canaries, tu as dit que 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 tu Ya, tu cipur orang gini nih. Tu cipur orang gini. Ya, cik tu duduk naik tau deh. Ya, aku sekat kanan kena. Muslah kan ni jalan minggu sekat kan. Tip top kat suyuk naik. Minggu ni muslah kan sama sekat tinggal minggu mana. Nanti kita duduk kok. Minggu kan sekat tinggal naik. Sekiranya sungai ada. Ya, sungai minggu pikir gini lah. Tu cipur orang sarang kan cuman yang ni. Di bangga orang gini sekat nama ya. Okey, sana kata. Cilong gini ya, minggi menang tu kosa. Tahun titi, tek-tek sa. Kolat si mi second dah ni zaman no. Do ciko do prime ne. Sekatai bosok ne. Ya ni bo tau de. Do ciko sekatai bosok tak kim ne. Tau dia kau de. Ti tak kim ne. Sekatai bosok. Tip top gas segi ne. Ya tau rong sa sekian rong sa ro. Ya lah. Do cilong gini, mige piket gini. Tahu dia gas kon di sini kata besok. Tahu bas tahu di gas gendok. Cara getik-getik ni, asal ni kerdin nak nak kim naya. Ini, terus cara gendok mo. Gas bisa, asal bisa, kalau saya cara gendok ni mo. Yee. Asal tak ni bersukar, asal tak ni kena jangan yang kata orang punya main dalam bawah ah. Boleh main kita manja. Aduh, awak ni open kira ni, kira orang jah. Gisum mana kaya ni kau nak dek jah ni tak kata orang punya. Kita macam mana? Tak pilih mana? Sekarang ni orang gara ni punya sebenarnya. Network dah pun namja waro dihangga live kaca mana? Live kanu mahu salan ti net nama odi net namja ni kemen angkut dah pun macam macam mo. Muzia wa, alo krisen terus tadi muzia yang amen muzia bang live kamba so ni kumno ang ni live kalau bahawa ang ni sekarang muzia yang amen lu muda kana net dah pun namja muzia ba. Mai tak pun network kan nampla. Jio ko anga tak kalau muro. Kam cuci orang dah jiwa. Kalau kamu jah, kamu kon. Ni kamu yang faham dah orang ada gigi, dengkang macam biji tali mungkin lah. Dah orang ada. Ni cakap tu sukan. Mungkin like kan orang like benda mo. Dan netpeng dan buat nak orang tak klim. Ya tu kamu jah biji ni kan tulis cuma. Mungkin aku kebo. Mungkin like kau ni kan macam apa? Mungkin kita mana? Eh, kamu jah. Cun tulis jah. Dah orang rumah di rumah macam siapa nak? Sedikit sahaja dua orang mo. Tapi tak orang jah. Orang katon. Kamu tulis jah mo. Cun kau baca berang ha. Palang siang ni ha. Mandar ni video kau dengan ini nak awak, kamu tulis tak pelajar ni. Absen ada yang modal pun absen, aje absen, jiwa absen, bisnes absen, bisnes ni bisnes macam siapa dong siapa. Macam ni ya, no service dong siapa ya, bisnes ni dong siapa siapa. Macam mana tu, lah kamu tu niat berapa ni kamu tulis kamu tu, mandar ni lah kamu ni nak, dong ada orang ada, mandar kerana macam apa? Jangan lah kamu ni macam apa? Kamu ni kerana macam apa? Ah, gitu sejuk neng. Ah, gitu sejuk murni baik kongam. Ambil rekod kaki neng. Rekod kaki ni anon. Dia dah ro ikut ang garau cium ke bawah deh. Ya, lima tiga pisah dalam angat. Rekod kaki neng. Dia dah ro. Angat channel doang kita angat link ke description box orang jengi ya. Singkan official orang kita. Singkan official yang angat sekarang apa kat super sahaja. Singkan ber. Takkan pas channel doang mau kita. Gua rasa angat deh urut deh. Ya, apa angat deh ya.
다운이 시급하고 아니 다운 진세다 말은가 느끼나야 올리버티가 비싸는 거 이거 아무도 가 아무 가 이제 만어 기타가 힌디 티겐 와 힌디 티비 하다 가 오늘 사고 아무도 가겠네 뭐 우치다가 힌디라 아로 인디스고 아무도 가 나가 우치데 우치디 방가 우치디 가로게 나상데 와 나야 올리버티가 비싸로 아 가로 기타고 그무코는 가 다리가 있는 다리게 있는데 이거랑 생각 오피셜 나서 니보 오늘 내가 스카탕 럼 스프만 가 볼까 부가 공개 되네 기대 세만족 만족 딱 풀리야 이거 동화 아니기 시작한 거 만족 기대시야 여랑 아우 만족 니발 비망 아크 중하네 나방아 이봐서 가노 누구건 아니 넛 만자 기바 만자가 돼 당하 기스 나바고 아니 시야야로 모스카방니 이겨네 하르가리 바달라히해 자가 녹 구이도 잘 안 그래 다시 녹아